Saya Farah daripada UMS Corporation dan saya akan berkongsi mengenai cara pemilihan conveyor belt. Shutdown yang tak dirancang selalunya disebabkan oleh kerosakan conveyor belt atau masalah kerosakan yang berkenaan conveyor belt yang akan menyebabkan kerugian besar kepada mana-mana pengilang tidak kira sama ada daripada industri pemakanan, minyak dan gas, pembinaan atau industri besar yang lain. Kerugian besar tersebut adalah seperti kerugian hasil, kegagalan untuk memenuhi penghantaran kepada pelanggan, reputasi organisasi itu sendiri, masalah daripada segi keselamatan pekerja, peningkatan daripada kos-kos tambahan dan banyak lagi. Salah satu punca yang dapat menyebabkan shutdown yang tak dirancang adalah daripada pengendalian bahan itu sendiri terutama dari segi sistem penyampaian iaitu conveyor belt yang merupakan nyawa atau asas kepada pengeluaran. Conveyor belt yang digunakan untuk mengangkut bahan boleh mengalami perubahan seperti pergerakan menjadi lebih perlahan atau mengalami kerosakan Proses penukaran conveyor belt akan menyebabkan penghentian pengeluaran yang mengakibatkan masa produktiviti pengilangan terganggu dan juga kos penukaran belt yang mahal. Dalam perkongsian hari ini, saya akan menggariskan beberapa masalah yang selalu dihadapi oleh sektor pengilangan di Malaysia. Okey, untuk isu conveyor belt yang macam mana yang patut anda risaukan? Berikut adalah beberapa masalah biasa dalam sistem penyampaian yang perlu anda pantau dengan teliti. Pertamanya, keretakan pembukaan conveyor belt yang boleh disebabkan oleh faktor suhu. Kedua, conveyor belt itu mengembang ataupun dilaminate disebabkan terdedah kepada kondisi yang berminyak. Ketiga, kerosakan pada bahagian tepi conveyor belt yang selalunya disebabkan misalignment ataupun kehadiran benda sepanjang conveyor. Kelima, belt joint mudah terkopi ataupun putus sekaligus. Dan yang terakhir, pemilihan conveyor belt yang tidak sesuai dari segi saiz dan spesifikasi atau kesesuaian aplikasi itu sendiri. Walau bagaimanapun, Pemilihan peralatan dan penyediaan yang betul dapat memanjangkan jangka hayat sesebuah conveyor belt. Selepas kita mengenal pasti masalah yang dihadapi, seterusnya bagaimana sebenarnya cara untuk memilih conveyor belt yang sesuai dan juga tahan lama paling penting sekali anda perlu tahu akan spesifikasi teknikal conveyor belt yang akan digunakan berdasarkan aplikasi dan keperluan operasi seperti ketahanan haba, minyak, api dan juga lain-lain. Selepas anda dapat memilih conveyor belt yang sesuai, berapa lama selalunya hayat sesebuah conveyor belt? Selepas pihak kami memilih conveyor belt yang sesuai, untuk salah satu pelanggan kami iaitu pengeluar simen yang terbesar di Malaysia, kami dapat memanjangkan jangka hayat conveyor belt mereka daripada 2 bulan ke 21 bulan. Ini hampir 11 kali lebih lama daripada kitaran biasa mereka yang dapat membantu mengurangkan kos operasi dan peningkatan produktiviti pengeluaran. Anda boleh nampak daripada sini bahawa dengan hanya pemilihan yang betul dan sesuai dapat memanjangkan jangka hayat conveyor belt tersebut. Ini baru merungkai kepada pemilihan conveyor belt. Kami juga ada solusi ataupun komponen dan aksesori yang lain yang dapat membantu memanjangkan lagi jangka hayat sistem conveyor anda. Jika anda rasa video ini berkait rapat dengan isu teknikal dalam operasi, ingin meningkatkan lagi mutu pengeluaran di syarikat anda atau ingin mengetahui lebih lanjut tentang perkhidmatan kami, pihak kami sedia untuk membantu dan membincangkan bersama-sama dalam menyelesaikan masalah yang dihadapi. Sekian daripada saya, terima kasih.